Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tan Chao. Vanakkam. Pertama sekali saya nak ucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63 tahun 2020. Persoalannya, merdekakah kita? Berapa ramai dalam kalangan rakyat Malaysia yang betul-betul faham erti sesebuah kemerdekaan itu? Adakah merdeka itu dengan memakai baju berlambang jalur gemilang? Ataupun melaungkan merdeka 3 kali? Ataupun mengibar jalur gemilang yang kecil? Ataupun mengibar jalur gemilang yang besar? Erti kemerdekaan yang sebenar bukan hanyalah bebas fizikal semata-mata, tetapi bebas daripada semua aspek. Namun begitu, siapakah yang bertanggungjawab dalam menyemai perpaduan di kalangan rakyat Malaysia? Adakah ini tugas seorang guru sebagai pendidik semata-mata? Tidak sama sekali. Tapi ia adalah tugas seluruh rakyat Malaysia untuk menyemai perpaduan dalam diri masing-masing. Bayangkan, jika perpaduan tidak disemai hari ini, mampukah kita mendengar laungan kemerdekaan 50 tahun akan datang daripada golongan belia hari ini? Oleh itu, saya menyeru seluruh rakyat Malaysia untuk kita bersama-sama menyemai perpaduan dalam diri masyarakat hari ini. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-63. Saya sayang Malaysia. Bukan Malaysia. Kemaju dan berjaya. Sentiasa bersatu padu. Maju dan jaya. Akan terus aman dan aman. Ya, saya Malaysia. Bekerjasama antara satu sama lain. Saya lebih menghargai kemerdekaan yang telah dicapai selama 63 tahun. Bangun dengan gayanya. Patriotisme perlu dijiwai, bukan sekadar diraih. Bersama Asis YTM Shah Alam, saya bangga menjadi rakyat Malaysia.